Eksekutif sebuah pasaraya direman 7 hari bermula Selasa bagi membantu siasatan kes rasuah mendapatkan kontrak pembersihan di antara 2018 hingga tahun ini. Perintah reman sehingga 28 Jun itu dikeluarkan Magistrate selepas permohonan dibuat oleh SPRM di Mahkamah Magistrate Shah Alam. Terdahulu, wanita berkenaan tiba di pekarangan kompleks mahkamah pada jam 9.40 pagi diiringi pegawai SPRM. Isnin lalu, wanita berusia 43 tahun itu ditahan pada jam 3.20 petang di pejabat SPRM Selangor. Sumber berkata siasatan awal mendapati suspek meminta dan menerima wang suapan secara bulanan berjumlah RM39,000 daripada beberapa syarikat bagi kerja pembersihan.